It's definitely music from around the world that you listen to on the Worldwide Show. We just go that little bit extra to find that little special track, the one that's going to be big in months to come. Flying from Sydney, Australia with What You Need. Aku ada mission ni. Oh, boleh boleh. Aduh, pakalah. Aku nak cepat sangat. Eh, korang kan lah. Aku nampak aku boleh tak? Ada budak cepat pasal sekali lah. Panas ke? Pas, pas. Datang sini lah. Aku nak backup. Ada budak guna aku je. Mana? Mana dia? Dah left. Left. Boleh ambil dia. Ambil. Shit!